Hafiz meraih gelaran artis serantau paling popular menewaskan saingan lain nama-nama besar dalam Anugerah Planet Music 2013. Menerusi lagu Muara Hati juga, dia berkongsi dua trofi dengan Datuk Siti Nurhaliza. Artis serantau paling popular abad ini 2013, antara yang bersaing untuk kategori artis serantau paling popular termasuk Taufik Batisah dan Slick dari Singapura, Chakra Khan dari Indonesia dan Sheila Amzah dari Malaysia. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua peminat-peminat saya. Saya nak ucapkan tahniah juga kepada Hafiz. Manakala menerusi lagu Muara Hati, Hafiz berkongsi trofi dengan Siti untuk kategori lagu serantau paling popular serta duo berkumpulan terbaik. Selamat untuk Sheila Amzah, Masih Aku Cinta. Sheila Amzah menang lagu Malaysia terbaik menerusi lagu ciptaannya sendiri, Masih Aku Cinta. Thank you very much. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak pada Sheila Amzah Berhad, parents saya, peminat saya. Ini harusnya kita coba. Sementara itu, Chakra Khan menang 3 anugerah menerusi lagu Harus Terpisah, iaitu lagu terbaik Indonesia, lagu serantau terbaik dan artis baru lelaki terbaik. Terima kasih buat semua yang ada di sini. Buat fans saya yang ada di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di manapun. Sebanyak 18 kategori dipertandingkan bagi mengiktiraf kerjaya seni 3 negara serumpun iaitu Malaysia, Singapura dan Indonesia. Anugerah khas diberikan kepada kumpulan Black Dog Bone yang diketuai vokalis Jack. Di, minta tolong. Jangan nak touch. Kau tak, aku dengan Sarah di like a virgin. Berlangsung di Singapura APM 2013, dihoskan Dato' Isi Mizal, Adi Rahman dan Sarah Sehan. Antara yang membuat persembahan ialah Alif Aziz, Awi Rafael, Ultimate, Amy Search, Bang Face, Stacy dan Jazz Hayat.